Tutorial ni khas untuk korang yang tak suka pakai style bawah yang pin dekat leher tu kan. So, jom kita try tutorial ni pula. First kali korang pin bawah dagu and then buka yang kat dalam tu, pin dekat kiri kanan macam biasa. Untuk yang lagi sebelah ni, korang kena lipat bagi dia ada layer. Layer ni korang bagi kemas sama saiz macam ni. And then korang pin je dekat kiri dan kanan macam biasa. Sedah siap.